Selepas KLIA, Sindiket Pengedaran Dadah Antarabangsa Warga Iran kini dikesan menggunakan Pelabuhan Klang sebagai pintu masuk utama bekalan dadah mereka ke negara ini. Taktik ini terbongkar selepas polis menahan 8 suspek dalam 2 serbuan berasingan di Jalan Kampung Pandan Kuala Lumpur dan sebuah rumah di Puchong masing-masing pada 11 dan 19 November yang lalu. Sebanyak 135 kg dadah jenis syabu tulen bernilai RM27 juta dipercayai untuk pasaran tempatan dan negara serantau berjaya dirampas. Kesemua syabu yang siap diproses ini disedut masuk melalui Pelabuhan Klang yang menggunakan kontena. Pemeriksaan menemui dadah ini disembunyikan dalam ruang rahsia di bawah kotak kargo yang diisytiharkan melalui barang hiasan rumah termasuk pasir hiasan, bingkai kaca dan lampu hiasan. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Nur Rashid Ibrahim berkata, sindiket warga Iran kini tidak lagi menyeludup dadah secara kecil-kecilan melalui KLIA. Sebaliknya, dalam skala besar berikutan permintaan tinggi di rantau ini. Dadah didapati tersorok dalam ruangan sulit bahagian luar lantai beberapa peti kayu papan lapis yang berisi meja hiasan, lampu perhiasan, pasu bunga, bingkai cermin serta lain-lain barangan. So, dadah ini disorok bersama-sama dengan barangan-barangan yang saya nyatakan tadi. So, kesemua 8 orang, ya, ahli-ahli sindiket ini telah ditangkap dalam 2 operasi dan mereka didapati berumur antara 29 hingga 51 tahun. Mereka kini telah ditahan untuk siasatan lanjut di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya yang membawa hukuman mati mandatory jika disabitkan. Pihak Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik juga telah merampas membuat sitaan wang tunai berjumlah RM137,400 untuk siasatan di bawah Akta Dadah Berbahaya Perlucut Hakkan Harta 1988. Turut juga dirampas adalah beberapa kereta mewah yang digunakan oleh ahli sindiket ini, antaranya kereta jenis Lexus, Mercedes, BMW dan MG Rover. Kejayaan juga merupakan hasil kerjasama yang saya nyatakan tadi dan bantuan orang ramai yang telah sedia menyalurkan maklumat bagi membantu kita membatraskan kegiatan penyeludupan pengedaran dadah. Oleh itu, pihak polis ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan syabas kepada anggota-anggota Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman yang telah bertumpus lumus bekerja keras selama ini. Rampasan terbesar ini mencetuskan kebimbangan bahawa Malaysia kini semakin aktif digunakan sebagai pusat transit sindiket dadah antarabangsa.